masa sekolah ini anak-anak cukup hebat. Saya dipaham dalam tahun 2021 cukup hebat. 8A pun ada, 6A pun ada, 4A pun ada, 2A pun ada. Ini membuktikan kita anak-anak di luar kawasan, bukan orang kata itu semua anak-anak tidak pandai belajar. Ini membuktikan kita anak-anak semua hebat juga, walaupun di kawasan luar kawasan. Inilah daripada cadangan daripada pengatua sama ini dewan ini. Saya akan cuba dalam membantu mana saya boleh. Pertama, saya nak mengumumkan saya bagi peruntukan 100,000 bagi. Sekarang dia cek on the way daripada kerjaan 20,000 saya sudah kasih. Tetapi tadi dia bagi tahu lagi nak buat. Itu kira pastor juga lah, naik tarah, mau buat, fikir kita buat jadual, kalau kita sudah fikir, sudah naik tarah, itu dewan, ataupun kita bina baru, ataupun kita pastor, kita buat, tolong minta kita PIBG, saya tidak mau campur, minta PIBG, pengurusi, dia punya jawatan kuasa, menguruskan bagi saya satu, jadual berapa kita perlukan diperlukan. Kalau kita 100,000 sudah guna, sudah buat gambar kepada saya punya pusat perkhidmatan, lepas kita habis saya akan bagi lagi 100,000 bagi tempat kita. Dan juga saya akan memohon kepada, nanti saya tengok mana tempat boleh tempat curi peruntukan lagi, kasih siapkan, walaupun saya sudah bagi 200,000, kalau tidak cukup, nanti saya akan minta daripada kerajaan bekas tuan ataupun kerajaan negeri, bagi lagi balance ya, disiapkan dua projek, minta daripada